Okay, Assalamualaikum. Dah selesai dah. Dan kita nanti jumpa. Oh, dah nak balik dah ni? Nikok ni first time mai. Dah bawa dua kali lah. Dengan husband dia. Tiba-tiba, kira kami rapat. Semualah, semua macam family. Suka nak cerita pengalaman kau? Alhamdulillah, syukur bersama-sama Ar-Rayyan. InsyaAllah, siapa di luar sana, marilah bersama-sama kita menunaikan umrah bersama Ar-Rayyan. Alhamdulillah, semuanya yang boleh akak katakan. Dia sakit tapi nak main umrah 3 kali. Umrah 3 kali. Raudah 4 kali. Tetap kali waktu semayang. Alhamdulillah, depan dataran kat Punyalah Allah jaga bagi kesihatan. Allah jemput nama betul-betul pedoh yang kita panggil. Alhamdulillah. Datin dimurahkan rezeki lagi. Amin. InsyaAllah. Doa kami. Dan boleh cakap amin. Terima kasih. Semangat kata apa-apa dah bang? Jadi pertama kali saya travel dengan Ayan. Jadi saya cakap terima kasih lah kepada Datin. Sebab saya memang belum berhubungi lah dengan Terima kasih banyak-banyak Datin. Terima kasih. So insyaAllah nanti next time for next week mungkin saya akan pilih dia lagi. Allahuakbar. Terima kasih banyak. Terima kasih insyaAllah. Terima kasih. Baik. Kalau ada apa-apa kurang daripada saya, minta ampun, tak maaf. Sama-sama. InsyaAllah. Assalamualaikum.